Rumi juga menulis Masnawi ini dengan satu pemahaman, dengan satu tujuan yang dikatakan bahawa Rumi sebenarnya juga di samping mengemukakan estetika pemikiran yang menggali Al-Quran dan hadis, tetapi juga memberikan satu wacana balas, satu argumentasi terhadap pikiran-pikiran rasional yang mempengaruhi dunia Islam pada ketika itu, khususnya pengaruh-pengaruh Mu'tazilah yang mengemukakan pikiran-pikiran rasional. Jadi Rumi mendatangkan Masnawi untuk menyatakan bahawa apa yang dicari di dunia ini bukan hanya dengan melihat secara logik dan rasional, tetapi Rumi mengemukakan bahawa matlamat hidup ini juga harus dapat kebenarannya daripada cinta. Kerana itu Masnawi itu tepat dikata Datuk ni, gazal tentang cinta. Masnawi juga mengungkapkan perasaan cinta kepada Yang Maha Pencipta, ya. Jadi di sini apa pandangan Cik Nizam kalau kita lihat bahawa Masnawi itu juga satu wacana balas yang begitu harmoni, begitu lembut dalam pertembungan pikiran rasional dengan pikiran kerohanian yang mungkin dapat mengimbangkan pandangan-pandangan logik dengan pandangan-pandangan kerohanian untuk mencapai satu bentuk kebenaran. Kerana Masnawi tanpa cinta bukan Masnawi, Rumi tanpa cinta bukan Rumi. Dan nanti bila Yusof dengan Sani melakukan bicara Rumi, saya minta saudara-saudari, tuan-tuan untuk menutup mata dan asyik dengan rasa Rumi itu. Kerana cinta bukan boleh diistilah dan dibicara, dia rasa. Hanya yang bercinta merasai. Yang tidak, dan nanti yang paling cukup merasainya ialah mereka yang bila bertemu antara hidup dan mati. Rumi terpisah dari kekasih. Hanya mereka yang pernah menderita terpisah. Rasa manisnya cinta yang tumbuh semula. Dan rasa ini bukan rasa yang boleh dibuat-buat. Dia rasa yang hanya hati yang hidup, hati yang asyik, hati yang tahu bahawa tak boleh putus asa dalam cinta. Saya sepanjang 2 minggu bila Dr. Anis beri CD untuk saya dengar dalam pejabat, mana pun nak buat kerja, Presiden bagi CD sekadar nak dengar saja. 2 minggu. Semalam pukul 3 pagi baru saya temui jawapannya bila saya menelaah kisah hidup Sani Sudin. Pagi ini bila dia menyanyikan, saya ajak tuan-tuan untuk merasai kesedihannya juga yang baru ditinggalkan ahli keluarga tercinta. Tapi boleh menyanyikan rasanya. Dan Usop yang lama telah ditinggalkan arwah bininya, tapi boleh senyum dan mengajak kita memaknakan doa dan ingatan. Demikian pada saya, Saudara Zakir dan Datuk menggunakan istilah itu, saya tunggu tadi itu. Kerana kalau Rumi berada di bersama kita, Rumi akan berteriak, diamlah kamu semua. Diam. Dan dengarlah rasa hatimu sendiri berbicara, mencari, menemukan semula. Yang terpisah memohon untuk bertemu dan bersama. Yang putus untuk diikat dan dibawa ke tempatnya. Ibarat burung hut-hut, dia kata,
untuk ke salsabilnya. Yang terbang bukan sekadar mencari untuk mengisi tembolok, tapi untuk membawa makna, mantik tairnya. Penerbangan itu sudahnya di mana? Pada hemat saya, kalau hendak kita majmukkan dan kita bawa ke dalam satu dimensi baru, karya seumpama ini seeloknya bukan dilihat pada sisi rasional yang saudara Zakir tanyakan. Kerana selain ilmu, ada amal. Hanya mereka yang beramal dengan ilmu akan mengalami. Mana boleh orang yang tidak mengenal apa itu cinta kepada jiwanya boleh mengamalkan jauh sekali untuk mengalami cinta yang dia ada. Dan yang manisnya, pada hemat saya sepanjang 2 minggu diberi tugasan ini, ialah bila mana kita bersama dengan Rumi dalam mengenal makna diri ini, kita akan menempuh hatta sakit, pening, jatuh bangun, tak cukup duit, bonus dah habis, duit dah tunggu bulan gaji minggu depan tak sampai. Bukan fizikal yang hendak kita tembunkan, tapi jiwa yang gersam itu hendak dinyalakan, nak diberikan kembali apakah makanan rohinya. Dan akhir sekali pada saya dan Zakir, mungkin saya bacakan puisi sebaik daripada guru saya untuk memberikan gambar betapa untuk kita mendekati seumpama ini ada pintu-pintunya. Bukan boleh kita terjah dan merasa kita mampu. Kita kena bertatih dengan berguru, kerana guru pernah lalu, kita baru mahu tahu. Dan bagi yang beragama, guru yang paling akbar bukan sekadar pada nama, tapi hadir sentiasa bersama dengan kita. Tiada rasa dalam dada seindah cinta. Bersama kekasih, serangan terik panas suria bagai penggalak rasa yang mesra, dan menghapus karat berdegil di jiwa, menggilap cinta. Tiada pengorbanan lebih suci, tiada lurah enggan dituruni, walau darah membanjiri bumi dan harta sengaja dihabisi, demi anugerah ilahi bertakhta di hati, dicatat lama di lauh murni. 2 insan bertahun meneguk madu cinta, sebagai suami, isteri, mengemudi bahtera keluarga, tebar kalbu berbulan madu, menyemai rindu, kebahagiaan menyambut buah tanaman syahdu. Pandangan mesra suami isteri sesatu hati tanpa kata sudah lama dimengerti. Pergerakan 2 jiwa sehala serasa, bergerak saling menghubungi, rasanya tiada apa diperlukan lagi di dunia ini. Harapan dan perjuangan mengurus hidup dewasa, mengharap redha Tuhan dan Esa, menanti Ramadan, mengunjung Baitullah, berbakti pada alam semua, senang dan susah. Tapi bila 2 jiwa di seberang sana, sebelum tiba sebagai manusia di dunia fana, sudah berlainan arah ketika penyaksian rububiyah, percintaan gairah dan panas di sini akan berubah.
mengertilah aku. Bagaimana jika hati telah rasah, parut di dahi, tahi lalat di pipi, jadi pemisah. Dulu ketika hati dijulang cinta dan kencang, parut dan tahi lalat itulah disentuh sayang. Bila hati dua insan dicerai kebencian, katil yang pernah menyaksikan percintaan menjadi medan penderitaan dan tangisan, dan anak-anak benteng dan perisai serangan. Lidah yang pernah berpuisi di bawah terik mentari kini menjadi tombak merobek hormat dan harga diri. Di maya ini itulah keruntuhan amat memilukan. Di maya ini itulah neraka paling menyeksakan. Cinta dan perceraian dan semua dalam kehidupan kita hanya bererti jika diakari ilmu hakikat semesta tentang Tuhan, nasib jiwa, syurga dan neraka. Cinta dan persahabatan pengikat dua hati yang dulu mungkin pernah saling mengenali, cuma terlupa sebentar ketika berada di sebelah sini, akan bertukar ke titik asal bila ingatan tiba kembali. Cinta setia bila dirujuk bukan pada wajah jelita yang berkedut kendur bila usia meningkat angka, bukan pada harta yang menjanjikan kemewahan yang kehilangan tarikan bila bersama jutawan, juga tidak pada pangkat, gelaran dan hormat luaran yang tidak bermakna bila dua hati berselisihan. Cinta, persahabatan dan persengketaan antara insan bagiku bukan hanya sekadar mainan perasaan, tapi pancaran batin dan cerminan pilihan yang telah lama dipahat di zaman silam. Cinta dan perceraian. Guru saya Prof. Muhammad Nurwan Ahmad. Tuan Rumi mengajak kita mengenal cinta bukan untuk ditunjukkan kepada sesiapa, tapi untuk kita merasa. Tidak ada istilah dalam agama putus cinta, putus asa, putus cerita, kerana selagi kita bersama, wallah, dia anugerahnya. Tak kala bercerai pun, wallah, ada rahmah yang ditinggal dan yang meninggalkannya. Cinta bukan sekadar perselingkuhan, persenggamaan, pembenihan, tapi cinta adalah kelangsungan iman, supaya tak kala nanti bertemu semula seruling bambu yang kesedihan setelah dipotong, dipocot daripada tumbuhan di tepi sungai, tak kala Rumi mendapat ilham akan melagukan rasa cinta yang berbahagia tanpa kesudahan. Inilah Rumi yang tak boleh diistilahkan kata, tapi hanya membangkitkan rasa. Saya yakin dalam karya yang akan kita nikmati, sama ada pada prosa atau pada lagunya nanti, Puan, lupakan diri, lupakan segala yang di sisi, tenggelam dan terjunlah mencari rasa diri. Inilah aku yang selama ini buta keliru, dan bertemu insyaAllah bila berasa demikian. Cinta itu cinta berbenih yang akan menjalar akarnya, mencengkam jauh ke dalam bumi, dan dahannya, pucuknya melangit tinggi sampai kita bersama hud-hud terbang ke Bali. Integriti dalam bumi ini umpama udara, tiada rasa, tiada warna dan tiada baunya. Tapi tanpanya manusia takkan bernyawa. Bagi mereka yang menemu cinta dalamnya, maka ganjaran ataupun wahana bukan persoalan.
tetapi ketulusan pada jiwa yang sentiasa mendobrak rasa itu. Kalau menghampiri jurang neraka, akan memberi amaran segera untuk kembali ke atas jalannya. Kalau menghampiri cahaya ibarat kekatu, merasa panas, hangatnya cinta itu bernyala. Dan guru besar kepada kita adalah Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kalau ingin kita agungkan karya Rumi, perlu kita sentiasa hadir bahawa Rumi juga mengharapkan dekatnya dia dengan baginda, kerana dialah manusia bukan jin yang telah nyata menikmati cinta yang bahagia. Kerana cinta bukan ishq, bukan love yang Nicholson dan Avery tercuba untuk terjemah dalam karya asal mereka, tetapi hub yang kemudiannya bertingkat-tingkat, dan tingkat tertinggi ialah mahabbatillah, kecintaan kepada Allah. Dan akhirnya mungkin yang tak kita sebut, yang kita cuba bicara, kita tidak, walaupun Saudara Zakir cuba memberikan latarnya, tapi kita tidak bicarakan siapa Rumi. Dan saya cuba untuk memberi kias bahawa untuk kita menikmati cinta, kita bukan bercinta dengan objek. Isteri kita bukan objek. Kita mencintainya bukannya nun kecil, tapi nun yang besar. Kerana bila sebati, serasi, sekufu kita dengan yang dicinta, ini yang ironisnya, Rumi pada kemuncak hubnya ialah mengajak kita sirnakan dan melupakan dan menaklukkan diri kita ke bawah yang paling dicintai. Yang utama bukan kita nak menakluki, tapi kita menghambakan, mengabdikan kepada yang dicintai. Dan itulah nikmat yang tak boleh dibicarakan. Hanya mereka yang pernah rasa cinta bersama manusia akan nanti ni dibawa untuk merasa cintanya. Tapi kalau tidak, kita bersama manusia boleh mencintai. Ibarat institusi ini, kalau kita hendak majmukkan perkataan hub kepada muhibbah, kalau kita tak boleh mencintai sesama manusia, masih lagi bergalang kulit dan warna dan rupa dan rasa, maka kita akan terbelah daripada kemanusiaan. Kerana cinta dalam Rumi pada hemat kita bukan untuk dibasa-basi. Dan ibarat yang saya tunjukkan tadi, jika Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kita telusuri kehidupannya, bukan semudah kita. Begitu dari kecil sampai ke tua, perjuangannya tak pernah pencen dan bersara. Kerana amanah yang diberikan risalah kepadanya itulah yang diwariskan kepada kita. Dan warisan itu bukan sekadar hidayah, tetapi juga mihnah dan fitnah. Malaysia kita yang hilang cinta kerana kita yang mempunyainya tidak berbicara, mengharapkan timbul Nabi baru menunjuk cinta. Mana mungkin kita mengharapkan mereka yang tidak ada api, kata lagu dalam perprakasa nanti, api yang tidak ada cahaya. Gila kita mahu mencari mentari dengan lilin sebatang di tengah hari. Gila kita mengharapkan bangsa yang tak beragama untuk menakluki dan menunjuk dan menunjal dahi
inilah ekonomi yang sebaktinya kepada manusia. Sedang kita mempunyai ruhi, kita yang jawinya di sini, kita yang ada ruhinya, maka tak boleh bertangguh. Pada hemah saya, dalam prosa atau puisi, dalam lagu atau melodi, tanggungjawab itu bukan majmuk tapi fardhi. Tiap-tiap kita akan disoal tanyai nanti. Telah ku beri kau ini, dirimu, namamu, dengan apa yang telah kau tebus semula maujudmu. Pada hemah saya itulah penghujung bicara pagi ini, kerana bukan buku yang nak kita bawa balik nanti, kerana yang kita akan tinggalkan tak kala terputus nyawa, terhenti rasa dan hilang nafas kita, yang kita akan bawa semula adalah jiwa, roh yang tak akan mati.